Selamat datang ke Kontiol FM. Terima kasih. Eh, muka semua kanak-kanak tapi hati ada taman lah. Takkan slow je. Okey, mungkin boleh kenalkan diri daripada sebelah kanan Zeti. Okey, saya Alang sebagai gitaris. Dan saya Ija selaku vokalis. Saya Apa sebagai bassist. Dan saya Amir sebagai drama. Drama. Okey, satu soalan untuk semua orang. Single ke dah berpunya? Solo mulu Apollo. Tapi lambat nak jawab tu. Kan girlfriend dengar marah. Okeylah, kejap lagi kita sama. Kecil eh, umur berapa tahun? Aspan, Joy kenal daripada kecil. Daripada sekolah rendah. I see. Disebabkan dah kenal daripada kecil, pernah tak bergaduh? saya dengan Amir dulu masa kecil lah gaduh. Dah besar tak ada gaduh rebut girlfriend. Lepas tu masa saya kenal Alang pula, kita orang selalu bully Apa ni pula. Tapi memang betul lah tengok muka Apa kan. Daripada tadi semua orang cakap yang dia je diam. Apa? Mungkin nak cakap sesuatu? Tadi. Mana dia saya bully Apa, mana ada dia seorang je. Amir tak cik tau, Amir ada dan tu. Okey lah, kejap lagi kita nak sambung bu. Tanya Apa dulu, apa sukan yang awak main? Sepak takraw. Sepak takraw? Ay, tadi tanya jawab lain. Okey, sepak takraw. Macam awak? Saya bola sepak. Bola sepak. Ijoy? Saya balapan. Balapan track and field. Awak main apa? Lontar peluru, lari, saya pakai 100? 100 meter, 200 meter. Oh, patutlah. Tinggi kan, kaki panjang. Alang mengejar gadis-gadis, bukan? Janganlah macam tu. Tengok-tengok. Kawan awak kata betul-betul. Betul eh? Betul-betul. Yang betul dia. Okay, sukan apa awak main? Badminton. Badminton. Tadi siapa ni cakap? Amir kata muka macam Lee Chong Wei, betul? Oh, Lee Chong Wei. Tapi terror macam Dato' Lee Chong Wei tak? Saya saing-saing dia. Ni kalau menggigil tubuh ini melihat kau bersamanya. Okey, tu lah sikit. Wow. Gitaris boleh nyanyi, okey? Lepas ni awak tak becek makan dah. Indahnya cinta kita yang tak ingin ku akhiri, kau pergi tinggalkan aku. Okey, kumpulan Ijoy dan juga Alang dalam masa 10 saat. Teka siapa penyanyi dan apa tajuk lagu dia. 10 saat eh. Tak ingin ku akhiri. Elok, cakap dekat mic. Kau pergi tinggalkan aku jajak. Indahnya cinta kita. Tak ingin ku akhiri. Astaghfirullahaladzim. Lambat sangat. Rasa-rasanya lagu apa ni? Lagu apa? Cuba teka, nanti bagi peluang. Mungkin kumpulan ni sendiri nak teka. Kumpulan tu tak tahu. Apa yang tak tahu? Apa tak payahlah. Yang tak ingin ku akhiri. Dah, kalau macam ni sampai besok. Ni lah lagu dia. Tahu tak? Kenapa lah tak sebut lagu dia. Ini adalah lagu Judika, aku Judika yang tersakiti. Yang mana belum tengok, yang mana belum dengar dan macam-macam lah. Boleh tengok dekat YouTube Jelma Arindo dan Dila Band. So, saya harap sokongan daripada semua-semua peminat dan pendengar-pendengar di tanah air. Teruskan menyokong kami yang baru nak up ni. Dan terus doakan untuk kami berjaya sampai bila. InsyaAllah. Hot FM. Dan jadi dia band. Yang korang rasa paling power lah. Paling power, Ijoy. Okay, Ijoy. Seorang lagi, Ijoy. Alah. Mandai Apa? Tadi dia nak tahu Apa ni, dia kenapa tak banyak cakap tau. Alah. Okay, untuk yang pertama, saya nak... Kebon. Woi, bang. Okay, berapa kali Ijoy boleh sebut perkataan ini tanpa fumble dalam masa 20 saat? Ini. Rambut ramlah ram lulus. Rambut ramlah. Red lori, yellow lori. Red lori, yellow lori. Hot FM. Hot FM. Okay guys. 5. 4. Cepatlah buka marker. Okay, 5. 4. 3. 2. 1. Ten. Okay, sudah. Okay, bagi marker dekat Amir. Okay, Amir tengok barangnya. Dalam 5 saat. Jangan lukis kat kawan awak. Sini. Foto baju dia. 5 saat daripada sekarang. Silakan. 5, 4, 3, 2, 1. Sudah. Diam. Aduh. Jangan cakap. Okey. Nak maka buka siap-siap. Buka siap-siap. Okey. Ready eh? Ready jangan main-main.
Ini adalah barangnya. Silakan. Apa? Tengok. 5, 4, 3, 2, 1. Apa ni? Apa? Tak ada sign. Tak ada sign.